Hai pelajar, saya Cikgu Kartik, Guru Pengajian Perniagaan, Pusat Tingkatan 6, SMK Tinggi Setapak, Kuala Lumpur. Hari ini cikgu nak bincang strategi dan panduan menjawab pengajian perniagaan semester 3 iaitu kertas 946/3. So strategi dan panduan ni cikgu akan bincang dalam 4 bahagian. Okey. Bahagian pertama cikgu akan bincang apakah format peperiksaan, analisis soalan-soalan tahun lepas dan juga secara ringkas apakah kesilapan yang pelajar biasa lakukan dan juga tips untuk menjawab kertas ni. Dan cikgu juga akan bincang satu daripada tajuk dalam sem 3 iaitu rancangan perniagaan. Okey. Dalam bahagian kedua, tiga dan empat ni cikgu akan bincang keusahawanan, perniagaan antarabangsa dan juga etika perniagaan. Okey. Alright. Ada empat topik dalam sem 3 iaitu keusahawanan, rancangan perniagaan, perniagaan antarabangsa dan juga etika. Okey. Kalau kamu tengok format peperiksaan, cikgu tak nak bincang banyak sebab kamu dah biasa. Okey, dah biasa buat exam kan? Okey. So untuk bahagian A ni 50 markah dan kamu diberi 10 soalan esei pendek. Okey, ada 10 soalan dan semua soalan ni dia menguji pengetahuan, kefahaman ataupun mungkin ada soalan aplikasi. Okey, so bentuk kata tugas yang digunakan ialah nyatakan, senaraikan, bezakan, terangkan, huraikan, jelaskan, takrifkan dan sebagainya. Okey, hitungkan, lakarkan ni tak ada dalam sem 3. Ini lebih kepada sem 1 dengan sem 2. Okey, dan biasanya, okey, lazimnya keusahawanan ada 2 hingga 3 soalan. Perniagaan antarabangsa ada 2 hingga 3 soalan. Etika biasanya 2 soalan dan rancangan perniagaan ni ada 2 soalan. Okey. Dan masa yang diperuntukkan. Okey. Walaupun kamu ada masa 1 jam 45 minit. Untuk bahagian A, kamu hanya boleh gunakan maksimum 52 minit saja. Okey. Cuba siapkan dalam masa 52 minit. Okey. Kalau boleh, kurang daripada 52 minit. Okey. Dan kamu kena skor markah tinggi dalam bahagian A ni sebab bahagian A ni lebih mudah berbanding dengan bahagian B. Okey. So untuk bahagian B ni ada 2 soalan, iaitu soalan 11 ialah soalan kajian kes dan soalan 12 atau 13 ni soalan esei panjang. Okey. So soalan kajian kes ni biasanya diberi 30 hingga 35 markah dan dia melibatkan kata kunci seperti jelaskan, huraikan, menilai, menentukan dan sebagainya. Ini soalan berbentuk aplikasi dan penilaian. Okey, soalan aras tinggi ya. Dan soalan esei panjang ni soalan berbentuk konsep. Okey. Kamu diminta terangkan atau jelaskan. Okey. So, untuk bahagian B ni, soalan kajian kes ni soalan yang agak sukar berbanding dengan soalan esei panjang. Okey. Okey, kalau kita perhatikan analisis kertas soalan untuk bahagian A, okey, hampir semua tajuk dikemukakan dalam peperiksaan. Okey. So, bolehlah kamu tumpukan perhatian pada bahagian-bahagian yang belum atau belum pernah atau tidak ditanya dalam 2 tahun yang berturut-turut iaitu tahun 2018 dengan 2019. Okey. Macam teori keusahawanan ni belum keluar dalam tahun 2019, so ada kemungkinan soalan ni akan ditanya ciri-ciri usahawan yang berjaya, okay, idea perniagaan, tumpu lebih banyak perhatian pada bahagian ni ya, rancangan perniagaan, kepentingan, kegunaan, okay, lepas tu syarikat multinasional, okay, kepenggunaan, ini tajuk-tajuk yang penting untuk esei pendek, okay. Untuk esei panjang pula, okey, ada tajuk yang lama tak keluar ya, macam peranan keusahawanan, okey, ciri-ciri usahawan yang berjaya, okey, kegunaan rancangan perniagaan, kandungan RP, okey. Lepas tu, skop perniagaan antarabangsa, konsep-konsep penting ni belum pernah keluar dalam esei panjang. Ini tajuk yang popular, okey. Lepas tu berkaitan dengan tanggungjawab sosial, okey. Untuk kajian kes pula, okey, ini skop untuk kajian kes ah, okey. So kalau kamu perhatikan kajian kes ni biasanya ditumpukan pada skop keusahawanan, okey, ciri-ciri usahawan, ada soalan berkaitan dengan perniagaan antarabangsa dan juga etika. Okey, memang sukar untuk ramal soalan kajian kes ni, so bacalah semua bahagian, okey. Alright, nanti cikgu akan terangkan apakah cara untuk mengenal pasti kaitan kes untuk setiap fakta yang dikemukakan. Okey. Okey, FAQ, frequently asked questions. Okey. Apakah kaedah untuk skor A dalam kertas PP sem 3? Ini soalan yang paling popular pelajar tanya. Cikgu macam mana nak skor A? Okey. So first thing kena buat apa? Kena hafal fakta. Okey.
Hafal semua fakta khusus dan fakta umum. Okey, nanti juga akan terangkan. Ada dua fakta ya, fakta khusus dengan fakta umum. Okey. Cara menghafal up to you. You boleh sebut semula, tulis semula, bina perteminda, ada pelbagai kaedah untuk menghafal fakta. Okey. Dan cikgu galakkan kamu buat kaedah family besar dengan family kecil. Okey. Ada empat bab kan? Iaitu keusahawanan, RP, perniagaan antarabangsa dan etika. So itu dipanggil family besar ada empat. Dan setiap family itu ada family kecil. Okey. Macam keusahawanan ni kita boleh bagi kepada empat ciri usahawan, okey, peranan usahawan, sumber idea, okey, kita ada sumber modal, kaedah memulakan perniagaan, bantuan. Jadi pecahkan pada family kecil. Dan dalam setiap family itu ada fakta dia. Okey, jadi kena hafal fakta tu dulu. Okey, boleh buat formula up to you lah, okey. Buat apa-apa cara untuk menghafal fakta. Itu kaedah atau perkara yang paling penting, okey. Lepas menghafal fakta ni, okey, perkara yang kedua ialah huraian dan contoh. Okey, huraian ni kamu kena buat berdasarkan kata kunci yang sesuai. Okey, lepas tu berikan contoh. For example lah, pelanggan. Okey, pelanggan ni, ini sumber idea kan? Okey, pelanggan. So, apa keyword untuk pelanggan? Beli barang, soal selidik, cita rasa. Guna tiga keyword ni untuk membina huraian dan contoh. Okey, pelanggan ialah pihak yang membeli produk yang dikeluarkan oleh usahawan. Okey, kamu dapat satu markah. Usahawan boleh menjalankan soal selidik untuk mengetahui cita rasa pelanggan tentang produk yang ingin diinginkan oleh mereka. Cita rasa. Okey. Soal selidik. Itu keyword yang kedua. Lepas tu berikan satu contoh. Jadi kamu dapat 3 atau 4 markah. Okey. So pelanggan fakta khusus. Hafal 2 atau 3 keyword untuk huraian. Okey. Jangan hafal satu ayat dalam huraian. Hafal keyword. Lepas tu bina ayat sendiri. Okey, ini cara untuk menghafal huraian dan contoh. Okey, kalau kamu perhatikan pelajar grade C, grade B dengan grade A ni, okey, pelajar yang dapat grade C ni biasanya dia hanya tulis fakta saja. Dia tak mampu bagi huraian. Okey, yang dapat grade B pula dia ada fakta dan huraian. Okey, dan yang paling cemerlang ni dia mampu bagi fakta, mampu bagi 2 hingga 1 hingga 2 huraian dan beri contoh yang sesuai. Ini pelajar yang sangat cemerlang. Okey, so take step by step, okey. Mula-mula hafal fakta dulu, bagi huraian dan contoh, okey. Kalau kamu perhatikan contoh jawapan, okey. Katakan soalannya jelaskan 2 sumber idea usahawan, okey. Kita perhatikan jawapan calon grade C, grade B dengan grade A, okey. Kalau kamu tengok pelajar grade C ni, kalau soalan tanya 2 sumber idea usahawan, dia je sebut pelanggan, produk sedia ada. Jadi dapat 2 markah. Okey. Kalau kamu tengok jawapan grade B ni, dia sebut pelanggan, lepas tu dia bagi huraian. Jadi dapat 2 markah. Okey. Kalau jawapan grade A, dia bagi fakta, dia bagi huraian dan dia bagi contoh. Jadi pelajar ni dapat 6 markah. Nampak beza dia. Okey. Lagi panjang jawapan kamu, lagi lengkap jawapan kamu, lagi banyaklah markah. Okey. So jangan salahkan pemeriksa, jangan salahkan guru. Kita yang bersalah sebab kita tak mampu bagi huraian dengan contoh yang sesuai. Okey, ingat dah, untuk sem 3 ni tak ada ulangan. Jadi kamu kena buat yang terbaik. Okey. So langkah pertama hafal fakta. Langkah yang kedua, hafal kata kunci. Kata kunci untuk huraian dan ketiga, bina ayat dan berikan contoh. Okey. Okey, boleh tak saya jawab dalam bentuk point form? Ini pelajar selalu tanya, okey, boleh buat point form tak? Okey. Semua jawapan diterima, tapi syaratnya ayat mesti lengkap. Okey, kamu tengok contoh ni ya. Uraikan 2 sumber idea usahawan. Okey, so pelajar sebut 2 sumber idea usahawan ialah produk sedia ada, itu fakta. Okey, lepas tu dia ada huraian. Okey, dapat 2 markah. Okey. Kalau kamu perhatikan calon yang kedua atau pelajar yang kedua ni, dia bagi fakta dan dia bagi huraian dalam bentuk poin. Boleh diterima. Syaratnya apa? Mesti ayat yang lengkap. Kalau ayat tak lengkap, dia tak dapat markah. Okey. Tengok pelajar yang ketiga ni, 2 sumber idea usahawan ialah produk sedia ada. Dia just sebut produk dalam pasaran. Ini menunjukkan ayatnya tak lengkap. Okey, kamu ni pelajar form 6 ya, pra-universiti, kena bina ayat yang lengkap. Jadi kena sebut produk sedia ada, iaitu produk yang ada dalam pasaran, dan usahawan boleh kenal pasti kelebihan dan kelemahan produk untuk mendapatkan idea baru. Jadi kena bina ayat yang lebih lengkap. Okey.
Okey, jika soalan perlukan dua fakta tapi saya tulis lima fakta, adakah pemeriksa akan memilih dua yang betul daripada lima? Tidak. Okey, pemeriksa hanya semak dua yang pertama ikut kehendak soalan. Okey, tapi ingat, kamu boleh bagi uraian yang banyak. Okey, uraian boleh banyak. Pemeriksa akan pilih uraian yang sesuai. Tapi fakta mesti ikut kehendak soalan. Jadi kalau soalan kata uraikan dua sumber idea, pemeriksa hanya baca dua yang pertama saja. Yang lain tu tidak diberi markah. Okey, so be careful lah. Okey, uraikan tiga tahap perniagaan antarabangsa. So pelajar sebut tahap domestik, betul. Okey, uraian, betul. Tahap antarabangsa, betul. Aktiviti perniagaan melibatkan negara asing. Ini consider ayat tak lengkap. Aktiviti ini mewujudkan wujud kerana keadaan pasaran tempatan sudah tepu. Betul. Jadi dapat markah. Nampak tak? Ada dua uraian. Walaupun uraian pertama tu salah, pemeriksa akan baca uraian yang kedua. So, uraian boleh tulis seberapa banyak kamu suka. Okey. Tahap subsidiary, salah. Tahap global, betul. Tapi kenapa tak ada markah? Sebab soalan minta tiga tahap saja. Okey. So, ini penting. Okey. Adakah jawapan saya perlukan ayat pendahuluan? Yes. Okey. Wajib. Khususnya soalan yang melibatkan situasi. Okey, macam contoh ni, jelaskan tanggungjawab sosial sebuah pasaraya kepada pelanggan. Okey, nampak? Tanggungjawab sosial sebuah pasaraya kepada pelanggan ialah menyediakan produk berkualiti. Jadi, kamu dapat satu markah. Okey, menjual barang dengan harga berpatutan, satu markah. Menyampaikan maklumat yang mencukupi, satu markah. Pelbagai pilihan. Okey, so, pelajar ni, dia ada kaitkan dengan situasi. Tanggungjawab sosial sebuah pasaraya. Dia copy balik sebahagian soalan. Ini sangat-sangat penting. Kalau soalan tu melibatkan situasi. Okey. Boleh tak jawapan dalam bentuk kotak atau jadual? Okey. Biasanya jawapan berbentuk kotak ni hanya untuk soalan yang melibatkan perbezaan saja. Okey. Contohnya, jelaskan dua perbezaan antara modal hutang dengan modal equity. Jelaskan perbezaan antara domestik dengan antarabangsa. Kalau soalan macam ni, buat aspek atau dimensi kamu nak bezakan. Lepas tu, letak dua konsep yang kamu nak bezakan. Okey, contohnya modal hutang, modal equity. Okey, so dimensi dia apa? Atau aspek yang kamu nak bezakan, bayaran balik. Okey, hutang perlu bayar balik, equity tak perlu bayar balik. Itu cara menjawab. Okey, perbezaan antara domestik dengan antarabangsa. Okey, domestik, keyword dia sempadan perdagangan. Okey, domestik berlaku dalam sempadan sesebuah negara. Antarabangsa ni merentasi sempadan. Jadi kamu dapat dua markah. Mata wang, domestik menggunakan mata wang tempatan, manakala perniagaan ni antarabangsa ni, mentah antarabangsa ni menggunakan mata wang yang berbeza. Jadi kamu dapat dua markah. Okey. So, kota ni hanya untuk soalan berbentuk perbezaan. Okey. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan fakta khusus dengan fakta umum? Okey. Fakta khusus ialah fakta yang ada dinyatakan secara spesifik dalam sukatan pelajaran. Dia dah sebut dengan jelas dah. Okey. Itu dipanggil fakta khusus. Fakta umum ni fakta yang tidak dinyatakan secara spesifik dalam sukatan pelajaran. Okey. So ada dua ya, fakta khusus dengan fakta umum. Okey. Contoh, kita tengok sukatan pelajaran untuk syarikat multinasional. Okey. Kamu tengok bahagian A, menjelaskan maksud syarikat multinasional dan tujuan organisasi menjadi syarikat multinasional. Ini adalah fakta umum. Jadi tujuan ni, you boleh bagi apa-apa tujuan yang sesuai. Okey, akan diterima dalam periksaan. Tapi untuk cabaran ni, dia dah dinyatakan dengan jelas. Ada lima cabaran. Yang tu kena sebut dengan betul. Okey, struktur organisasi. Jadi kalau kamu sebut carta organisasi, salah. Okey, kawalan pengurusan. Kalau kamu tulis kawalan pengurus, tak ada markah. Okey, politik dan perundangan. Kalau kamu sebut politik saja, tak ada markah. Itu fakta khusus. Okey, begitu juga dengan risiko. Okey, dia kata risiko ekonomi, politik, kredit, pemilikan negara, pengantaran balik modal dan dividen, kadar tukaran wang. Ini fakta khusus. Jadi kalau kamu sebut, katakan you tulis risiko politik dan perundangan, tak ada markah sebab fakta sudah salah. Okay, so be careful lah. Fakta umum ni biasanya melibatkan tujuan, kepentingan, peranan, ciri, fungsi, yang tu lebih kepada fakta umum. Kalau fakta khusus ni, dia dah sebut dengan jelas dalam silabus. Jadi yang ni tak boleh ubah. Okay. Okey, so perkara asas yang perlu diberi perhatian, cikgu tak nak terangkan banyak sebab kamu dah biasa buat dalam exam. So kata tugas, bilangan fakta,
apa yang ditanya, situasi dan juga bilangan markah. Okey, so ada 5 perkara yang perlu diberi perhatian. Okey, huraikan kata tugas. Jadi kena bagi fakta dengan huraian. Tengok berapa fakta diperlukan. Kalau 3 fakta, kamu hanya perlu bagi 3 fakta saja. Okey. Apa yang ditanya? Strategi memasuki perniagaan antara bangsa. So keyword dia strategi. Okey. Ada situasi tak? Ada syarikat perabot. Jadi jawapan mesti kaitkan dengan syarikat perabot. Bilangan markah ada 6. Maksudnya 3 kali 2. Okey. Okey, kesilapan umum calon kita tengok ah. Nyatakan 4 sumber idea baru perniagaan. Okey. Soalan tanya 4 sumber idea. Okey, pelajar sebut pengguna, pekerja, hak cipta, dasar kerajaan, judul runding dan profesional, produk sedia ada. Okey. Pengguna salah sebab sepatutnya pelanggan. Pekerja salah. Hak cipta salah sepatutnya patent. Dasar kerajaan betul. Okey. Oleh kerana soalan kata 4 sumber, yang kelima dengan 6 ni tak ada markah. Jadi calon ni hanya dapat 1 markah saja. Okey. Nyatakan 4 ciri usahawan. Okey, pelajar sebut kecenderungan mengambil risiko. Kalau kamu tengok dalam sukatan pelajaran dia kata apa? Berani mengambil risiko. So 1 salah. Kreatif bukan creativity ya. 2 salah. Innovative salah. Okey. Bijak merebut peluang. So kamu hanya dapat 1 markah untuk bijak merebut peluang. 1 2 3 tu salah sebab tak sama dengan apa yang diberikan dalam sukatan pelajaran. Okey. Berwawasan, kenapa tiada markah? Sebab soalan minta 4 saja. Okey. Nyatakan 4 strategi masuki perniagaan antarabangsa. Okey, 4 strategi adalah apa dia? Import, export, okey. Lepas tu kontrak pengeluaran, operasi serang, kunci perlesenan, subsidiary, okey. Itu rujuk kepada strategi masuki perniagaan antarabangsa. Jadi pelajar ni sebut export betul. Lokalisasi adalah konsep. Pensuasaan ialah konsep. Franchise berformat tu salah. Dalam sukatan dia kata franchise. Okey. Import betul. Tapi dia hanya periksa 4 yang pertama. Jadi kamu dapat 1 markah saja. Okey. Nyatakan 4 sumbangan usahawan pada masyarakat. Okey. 4 sumbangan usahawan pada masyarakat ialah ini ayat terlengkap. Jadi sepatutnya kamu sebut menyediakan peluang pekerjaan. Okey, menjadi model ikutan pada usahawan baru. Okey, menjalankan tanggungjawab sosial kepada masyarakat. Okey, meningkatkan pendapatan dan taraf hidup masyarakat. Ayat mesti lengkap sebab ini sumbangan. Okey, so kena sebut dengan betul. Okey, uraikan 2 ciri efektif yang perlu dimiliki oleh seorang usahawan. Okey, kamu tengok. 2 ciri efektif ialah berani mengambil risiko. Usahawan menjagarkan rumahnya bernilai RM300,000 untuk memulakan perniagaan ternakan ayam. Kreatif. Misalnya seorang usahawan berjaya mencipta dapur tenaga solar yang baru. Okey, kenapa tak ada markah? Sebab ini salah konsep. Soalan tanya 2 ciri orang efektif tapi pelajar ni tulis ciri-ciri usahawan yang berjaya. Jadi kamu dapat 0. So jangan confuse antara orang efektif dengan usahawan yang berjaya. Okey. Nyatakan 4 langkah pertama dalam proses realisasikan idea perniagaan. Ini mesti ikut turutan sebab soalan ni proses. Okey. Dalam SEM 3 ada satu saja soalan yang melibatkan proses iaitu realisasikan idea perniagaan. Okey. Kenapa pelajar ni dapat 0? Sebab dia mula dengan tahap menapis idea. Sepatutnya apa? Tahap idea. Okey, tahap idea, tahap menapis idea, tahap membina konsep. Jadi oleh kerana dia mula dengan tahap menapis idea, pelajar ni dapat 0. Okey. Jelaskan 3 risiko perniagaan antarabangsa yang mungkin dihadapi oleh sebuah syarikat perabot yang membuka cawangan di Thailand. Okey. Kalau kamu perhatikan, soalan ni melibatkan situasi. Iaitu syarikat perabot yang membuka cawangan di Thailand. Ada melibatkan situasi. Okey. Bila melibatkan situasi, pelajar mesti sebut. Okey. Pelajar mesti sebut Thailand ataupun perniagaan perabot. Kalau kamu tengok jawapan pelajar ni, dia langsung tak sebut syarikat perabot dengan cawangan di Thailand. So dia mungkin hilang banyak markah ya sebab tidak melibatkan situasi. Okey. Uraikan 3 dokumen pengantaran dalam perniagaan antarabangsa. Okey. Nampak kesilapan pelajar ni. Dia sebut sijil pengesan pengantaran laut.
sepatutnya surat pengesahan pengantaran laut. Okey, sijil pengesahan pengantaran udara, sepatutnya surat pengesahan pengantaran udara. Surat pengesahan tempat asal, sepatutnya sijil pengesahan tempat asal. Jadi fakta dia salah boleh menyebabkan kamu hilang semua markah. Okey, so make sure guna fakta yang betul seperti yang ada dalam sukatan pelajaran. Okey. Jelaskan tanggungjawab sebuah hospital swasta kepada dua pihak berkepentingan. Okey, jawapan macam lengkap tapi dapat kosong sebab dia tidak kaitkan dengan hospital swasta. Sebab tu salin sebahagian soalan. Tanggungjawab sebuah hospital swasta kepada dua pihak berkepentingan ialah itu jawapan yang lengkap. Okey, make sure kaitkan dengan hospital swasta. Okey. Alright, kita bincang topik demi topik ya. Okey. So untuk kali ini cikgu nak bincang rancangan perniagaan dulu. Okey, rancangan perniagaan. Kalau kamu tengok sukatan pelajaran, sukatan pelajaran ni ada empat bahagian penting. Satu, takrif RP. Maksud RP ya, belum pernah keluar. Kepentingan rancangan perniagaan. Okey. Kegunaan RP kepada usahawan dan pihak berkepentingan. Dan last one ialah format rancangan perniagaan. Okey, format ni sangat popular, mesti ikut turutan. Okey, rumusan eksekutif, pengenalan, objektif, ada 3L iaitu latar belakang syarikat, pemilik dan projek. Lepas tu 4R, organisasi, pemasaran, pengeluaran dengan kewangan. Dan last one ialah kesimpulan. Okey, so make sure ikut turutan yang betul. Okey. Okey, contoh soalan popular untuk bahagian A ya, yang cikgu nak bagi soalan-soalan yang belum pernah keluar. Okey, takrifkan RP, belum pernah keluar. Okey, takrifkan rancangan perniagaan. So, keyword dia apa? Dokumen bertulis menyeluruh usaha teroka. Jadi, kamu dapat satu markah. Okey, empat kepentingan. Make sure ayat dia lengkap. Okey, memberi garis panduan dalam usaha mulakan perniagaan sebagai alat komunikasi kepada pihak berkepentingan. Make sure ayat dia lengkap. Jadi kamu dapat 4 markah. Okey, soalan ni belum pernah keluar. Uraikan dua kepentingan RP. Sama juga bagi satu fakta dengan satu huraian. Okey. Uraikan dua kegunaan RP kepada usahawan. Soalan ni pun belum pernah keluar. Okey. Dua kepentingan RP kepada usahawan ialah panduan menjalankan perniagaan. So, kaitkan dengan usahawan. Okey. Jangan confuse dengan soalan ni. Ini ditanya dua kepentingan RP, yakni dua kegunaan RP kepada usahawan. Jadi jawapan mesti kaitkan dengan usahawan. Okey. Uraikan dua pihak berkepentingan yang menggunakan RP. Okey, so sebut siapakah pihak berkepentingan, contohnya pelanggan. Okey, bagi definisi dan juga kenapa dia perlukan RP ini. So keyword dia, pelanggan boleh mengetahui keupayaan usahawan membekal produk secara berterusan. Jadi kamu dapat dua markah. Okey. Nyatakan 5 elemen pertama dalam RP. Soalan ni pun belum pernah keluar. Okey, iaitu RPO, rumusan, pengenalan objektif, lepas tu 2L, latar belakang syarikat, latar belakang pemilik. Mesti ikut urutan yang betul ya. Okey, berikan maksud rumusan eksekutif dan nyatakan 4 maklumat yang perlu ada dalam rumusan eksekutif. Yang ni pun belum pernah keluar. Okey, rumusan eksekutif ni rujuk pada ringkasan keseluruhan. Okey, lepas tu berikan 4 maklumat, contohnya tujuan, latar belakang, misi, kos projek dan sebagainya. Jadi kamu dapat 5 markah. Okey. Uraikan 3 elemen dalam rancangan pemasaran. Uraikan ya, jadi kena sebut fakta dengan satu huraian. Okey, sasaran pasaran, iaitu maklumat pelanggan yang disasarkan, trend pasaran, arah aliran, saiz pasaran, okey, ruang pasaran. Jadi make sure bagi satu fakta dengan satu huraian. Okey. Jawapan mesti kaitkan dengan syarikat perabot. Okey. Okey, nyatakan 5 elemen dalam rancangan pemasaran. Ini tak perlu huraian tapi kena kaitkan dengan syarikat perabot. Contohnya 5 elemen dalam RP syarikat perabot ialah sasaran pasaran, trend pasaran, saiz pasaran, strategi produk, pesaing-pesaing utama. Okey. Ini pun sama untuk rancangan organisasi, kaitkan dengan syarikat perabot. Okey. Ini untuk rancangan pengeluaran. Senaraikan saja. Okey, kamu dapat 5 markah ya. 5 elemen dalam rancangan kewangan. Okey, iaitu penyata kewangan, sumber pembiayaan, strategi kewangan, keperluan pembiayaan dan kos pelaksanaan projek. Kaitkan dengan syarikat perabot. Okey.
Okey, untuk bahagian B ni, okey, so cikgu rasa mungkin soalan tanya tentang 5 kepentingan RP, rancangan perniagaan, 5 pihak berkepentingan atau 5 elemen pertama. Ini esei panjang, okey. So, make sure ada fakta, 2 uraian dan 1 contoh. Kalau bagi situasi, kaitkan dengan situasi, okey. Contoh pelajar ya, jelaskan kegunaan rancangan perniagaan pada 5 pihak berkepentingan, 20 markah. So, maksudnya 5 kali 4. So, pembekal 1 markah. Bagi definisi pembekal, iaitu pihak yang menyediakan bahan mentah atau barang jualan pada perniagaan usahawan, 1 markah. Okey. Pembekal menyediakan sumber modal yang cepat dan murah kepada perniagaan, 1 markah. Okey. Pembekal perlu teliti RP sebelum setuju untuk menandatangani perjanjian. Okey. Contoh. Jadi, 1 fakta, 2 uraian, 1 contoh. Okey. Ini untuk pembiaya. Okey. Jelaskan 5 elemen pertama dalam RP. So, 5 elemen tu apa? 1, rancangan, rumusan yang jadil. Kita ada pengenalan, objektif, latar belakang syarikat, latar belakang pemilik. Okey, cuba bagi satu contoh. Okey, rumusan yang jadil, bagi definisi. Ringkasan atau rumusan keseluruhan. Okey, lepas tu bagi contoh apa yang ada dalam rumusan eksekutif. Then you go to pengenalan. Okay. Then you go to objektif, latar belakang syarikat. So, setiap satu ada 2 uraian dan 1 contoh. Kalau 20 markah, 1 fakta, 3 uraian dan 1 contoh. Okay. Nah, ni satu lagi soalan popular. Jelaskan 5 kepentingan rancangan perniagaan. 5 kali 4, 20 markah. Sama juga 1 fakta, 3 uraian atau 2 uraian dan 1 contoh. Okey, uraian bagi banyak. Pemeriksa boleh pilih yang mana terbaik. Okey. Okey, so dah tamat bahagian pertama. Dalam bahagian 2 berikutnya, cikgu akan menjelaskan strategi menjawab dan bincangkan soalan popular dalam bab keusahawanan. Okey, pelajar.